Bela Nasional 7 diteruskan dengan lintas langsung dari RTM Sabah bersama dengan Imran Azmi Rosli. Silakan Imran. Terima kasih Dilaila. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Program Tanggungjawab Sosial Korporat CSR yang dilaksanakan oleh agensi kerajaan dan swasta di Kampung Matanggal Paitan dilihat sebagai model yang boleh diperluaskan ke daerah-daerah luar bandar lain di negeri ini. Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Muhammad Syafie Haji Abdal berkata pelaksanaannya sama ada melalui agensi swasta atau syarikat berkaitan kerajaan dapat memberi sumbangan CSR khususnya kepada penduduk kampung sekaligus memastikan rakyat yang daif serta memerlukan bantuan akan mendapat manfaat menerusi program khidmat bakti tersebut. Dalam pada itu, Datuk Syafie menyuarakan keyakinan semangat memberi sumbangan perlu diterap dalam kalangan rakyat agar lebih banyak program berbentuk CSR dapat dilaksanakan. Dan saya yakin apa yang telah diutarakan sikap dan budaya yang perlu kita terapkan kepada rakyat kita khususnya di peringkat di Sabah iaitu untuk memberi sumbangan bersekali. Jangan tunggu perkhidmatan ini dapat sampai di kampung kita. Tapi kalau kita berusaha kerjasama di semua pihak dan bersikap gotong royong, saya yakin ini akan dapat membantu masyarakat. Beliau ditemui media selepas merasmikan asrama pelajar SK Matanggal, bekalan air graviti, bekalan elektrik solar hybrid, pecah tanah pembinaan klinik kesihatan dan pengoperasian perkhidmatan telekomunikasi serta mahkamah bergerak di Kampung Matanggal di Paitan. Asrama pelajar, bekalan air graviti dan pembinaan klinik kesihatan ini dibina melalui CSR Bosted yang diilhamkan mantan Ketua Hakim Negara Tan Sri Richard Melanjum selepas pihaknya melaksana program mahkamah bergerak di kampung berkenaan pada tahun 2017. Dalam pada itu, Datuk Syafie meminta Jabatan Tanah dan Ukur Sabah untuk mempercepat proses pengukuran dan pengeluaran geran tanah kepada penduduk kampung. Dalam majlis ini, Datuk Syafie turut mengumumkan peruntukan RM700,000, masing-masing RM100,000 sebagai tambahan pembinaan dapur, Dewan Makan dan Dewan Belajar Asrama SK Matanggal dan tambahan untuk pembinaan klinik kesihatan, manakala RM500,000 bagi pembinaan 20 buah rumah menerusi projek Perumahan Rakyat Termiskin PPRT. Seramai 75 ketua isi rumah dari 4 buah kampung di Kota Belud iaitu Kampung Lahanas, Lasau Podi, Bubuk dan Kampung Nalapak kini dapat menarik nafas lega apabila mendapat permit menduduki dan mengusaha tanah yang bersempadan atau berada dalam kawasan Taman-Taman Sabah. Majlis penyerahan permit mengusahakan tanah tersebut disempurnakan Menteri Pembangunan Luar Bandar Sabah Datuk Iwan Benedict dalam satu majlis di Kota Belud. Penduduk yang ditemui berterima kasih kepada kerajaan negeri kerana penantian mereka untuk mendapat kebenaran tersebut akhirnya menjadi kenyataan. Kami mengucap terima kasih kepada teman-teman Sabah lah. Habis sejak dari beberapa tahun, dari bapa kami dulu lah yang memulakan ini sampai sekarang baru lulus. Kalau macam yang dulu belum ada ini kan, memang kita tidak berani lah. Kalau macam kita pergi buka kalau tidak kebenaran kan rasa takut itu ada. Sementara itu, Datuk Iwan Benedict ketika ditemui berharap penerima permit tersebut menggunakan peluang mengusahakan kawasan mereka untuk menjana ekonomi dan sumber pendapatan melalui pertanian atau ekopelancongan. Saya melihat ini satu bentuk apa ini penghargaan ataupun pengiktirafan kepada INSIAR community yang duduk di kampung tersebut. Saya berharap mereka akan selepas ini tidak lagi berasa ragu-ragu untuk mengusahakan kawasan di mana mereka dibenarkan. Dalam majlis sama, seramai 48 orang menerima watikah pelantikan sebagai Ranger Kehormat Taman. Thank you.
Plan Komprehensif Pembangunan Semula SIM-SIM sebagai jaringan pelancongan baru disandarkan 2018-2030 syarat dengan idea penduduk tempatan yang mahu menjadikan kawasan ini sebagai tempat kunjungan popular bagi pelancong asing. Ahli Dewan Undangan Negeri ADUN Tanjung Papat, Dato' Frankie Pun Ming Fong memaklumkan pelan tersebut memberi peluang kepada banyak pihak untuk sama-sama memberi buah fikiran agar ia dapat dilaksana dengan lebih berkesan. You all look out into the sea. Matlah macam kita pantau daripada Grandview. Seronok kan? Lagi pun sama. Apalagi kalau kita punya itu jambatan kita akan bina di sana, it's going to be not right a straight shape, it's going to be a round shape. So it makes the development a very attractive place for us to go and to visit. Perkampungan atas air Kampung Sim-Sim mempunyai banyak tarikan, terutama makanan laut yang begitu popular dalam kalangan pelancong asing. Pelan yang melibatkan pembangunan besar ini terbahagi kepada beberapa kluster. Bagi kluster perkampungan warisan yang melibatkan perkampungan atas air, tiada sebarang pembangunan semula dilakukan. Sebaliknya, hanya pembangunan tambahan dicadangkan melibatkan aspek prasarana dan kemudahan awam. Datuk Frankie memberitahu RTM selepas bertemu pengundi di Rumah Murah Sim-Sim Sandakan. Sesi pertemuan ini turut dihadiri calon Pakatan Harapan Vivian Wong Sher-Yi dan juga Ahli Parlimen Iskandar Puteri Lim Kit Siang. Sementara itu, Datuk Frankie berkata kerajaan sentiasa mencari kaedah terbaik untuk menyelesaikan masalah perkampungan setinggan di Sabah termasuk di Sandakan. Datuk Frankie berkata langkah itu sejajar keutamaan kerajaan pada hari ini yang sentiasa prihatin dan bertanggungjawab terhadap kesejahteraan hidup rakyat. Sementara itu, calon DAP Vivian Wong ketika ditemui berkata beliau akan terus komited meneruskan hasrat mendiang bapanya dalam menumpukan pembangunan dan kesejahteraan rakyat di negeri ini khususnya di Sandakan. I do not want to criticize too much on the previous government as my focus now is just to improve Sandakan and Sabah. PRK Parlimen Sandakan pada 11 Mei ini, Vivian ditentang empat calon lain iaitu Datuk Linda Sien Tau Lin daripada Parti Bersatu Sabah PBS dan tiga calon bebas. Parlimen Sandakan mempunyai dua kawasan Dewan Undangan Negeri iaitu Tanjung Papat dan Ilipura dengan jumlah 40,131 pemilih layak mengundi. Calon-calon yang bertanding dalam pilihan raya kecil PRK Parlimen Sandakan diingatkan agar memastikan para penyokong masing-masing tidak melakukan sebarang bentuk tindakan yang melanggar undang-undang. Demikian tegas Pesuruhjaya Polis Sabah Dato' Omar Haji Mama ketika ditanya media berhubung situasi kempen PRK Parlimen Sandakan yang sedang berjalan ketika ini. Calon-calon yang bertanding, ya, nah supaya ya, sentiasa berusaha bagi menimbulkan apa ni keamanan, jangan menimbulkan isu-isu yang boleh menimbulkan provokasi, ya, nah, kepada pihak-pihak yang lain sehingga menimbulkan perbelahan. Juga saya menyuruh supaya tidak menimbulkan isu-isu yang sensitif, yang berbau perkauman, yang berbau hasutan. Beliau menyatakan demikian kepada media selepas merasmikan program Dermadara Sempena Peringatan Hari Polis ke-212 di Pusat Membeli Belah di Kota Kinabalu. Menyentuh program ini, Dato' Omar berkata ia bertujuan membantu pihak hospital agar mempunyai bekalan darah yang mencukupi untuk menampung keperluan orang ramai yang amat memerlukan. Sebanyak 248 pain darah berjaya dikumpul menerusi program ini yang diadakan dengan kerjasama Hospital Wanita dan Kanak-kanak Likas dan Pengurusan Imago. Kerajaan Negeri Sabah bercadang menubuhkan universiti yang dimiliki sepenuhnya kerajaan negeri bagi membantu memartabatkan pendidikan di negara ini. Menteri Pelajaran dan Inovasi Sabah, Datuk Dr. Yusof Yaakob menyatakan pihaknya sedang mempertimbang untuk mengadakan kerjasama dengan universiti dalam dan luar negara bagi merealisasikan wawasan tersebut. Jelasnya, universiti itu diharap dapat memberi peluang lebih luas kepada pelajar Sabah yang layak untuk melanjutkan pelajaran ke Institut Pengajian Tinggi.
Beliau ditemui pemerintah selepas melancarkan program kecermelangan pelajar sekolah peringkat negeri Sabah, anjuran Yayasan Sabah di Dewan Serbaguna Sepitang. Turut hadir pengarah Yayasan Sabah, Dato' Haji Jamalul Kiram, Dato' Haji Muhammad Zakaria. Dato' Yusof berkata program seumpama itu adalah tepat pada masanya dan wajar disokong semua pihak kerana ia memberi galakan dan motivasi kepada pelajar untuk mencapai kecermelangan dan kejayaan dalam bidang pendidikan. Lebih ramai golongan belia disaran menyertai program Agropreneur Muda 2019. Menteri Pertanian dan Industri Makanan Sabah, Datuk Jun Swong, yakin dengan penyertaan ramai golongan belia akan mencetus lebih banyak pemikiran kreatif, idea baru dan inovasi teknologi pertanian yang dapat membantu meningkatkan kebolehpasaran ke luar negara. Dato' Jones berkata di bawah program Agropreneur Muda, kerajaan menyediakan bantuan dalam bentuk barangan dengan nilai maksima RM20,000 per individu. Beliau berucap dalam majlis penyampaian sijil, program sijil keusahawanan pertanian bersepadu kumpulan ke-23, pusat latihan pertanian bersepadu Putatan dan majlis pengiktirafan pengusaha pertanian cemerlang di Auditorium Jabatan Kebudayaan dan Kesenian Negara JKKN Sabah di Kota Kinabalu. Teks ucapannya dibacakan pembantunya Dr. Daud Haji Yusof. Dato' Jones berkata selain itu program berkenaan juga menyediakan pakej pembiayaan pinjaman daripada Agrobank bernilai RM50,000 hingga RM200,000 dan juga RM50,000 daripada Tekun Nasional bagi setiap projek untuk tujuan pembesaran projek pertanian yang beroperasi sekurang-kurangnya satu tahun. Seramai 43 graduan dan 78 usahawan menerima sijil tamat pengajian dan sijil pengiktirafan dalam majlis ini. Pelaksanaan kempen Hari Keselamatan dan Kesihatan Pekerjaan berupaya mempromosi dan menjadikan elemen keselamatan dan kesihatan pekerjaan sebagai satu agenda penting melahirkan tenaga kerja berpengetahuan. Bantu Menteri kepada Ketua Menteri Arifin Asgali berkata, kempen itu sekaligus dapat menyampaikan maklumat terkini berkaitan isu-isu keselamatan dan kesihatan pekerjaan selain mewujudkan perkongsian maklumat pintar antara kerajaan, majikan dan pekerja. Beliau yang juga ahli Dewan Undangan Negeri Sekong berucap merasmikan Hari Keselamatan dan Kesihatan Pekerjaan 2019 di lapangan terbang Sandakan. Arifin yakin taklimat dan aktiviti yang dilaksana sepanjang kempen itu dapat meningkatkan tahap pengetahuan dan kesedaran orang ramai, majikan dan pekerja dalam aspek berkaitan terutama sistem pengurusan risiko di tempat kerja. Dalam program sehari ini turut diserahkan 5 topik ledar Pekeso kepada kaki tangan lapangan terbang Sandakan selain pameran daripada jabatan kerajaan dan agensi swasta. Seramai 3,959 pengguna di seluruh negeri mendapat manfaat daripada pelaksanaan skim bayaran ansuran pemasangan pendayuan elektrik ARWS sejak diperkenal pada tahun 2011 hingga kini. Pemangku Pengarah Urusan Sabah Electricity Sendirian Berhad SESB, Insinyur Abdul Nasir Abdul Wahid berkata, Kerajaan Persekutuan di bawah Kementerian Kewangan telah menyediakan dana berbentuk pinjaman muda sebanyak RM5 juta kepada SESB bagi pelaksanaan skim berkenaan. Peserta skim hanya perlu membayar kos pemasangan pendawaian secara ansuran sekitar RM17 sebulan untuk tempoh 48 bulan. Pembayaran ansuran ini kita benarkan untuk tempoh 4 tahun. Jadi dalam bayaran lebih kurang RM17 sebulan. Jadi pada kita itulah sesuatu yang munasabah yang boleh dibayar setiap bulan. Abdul Nasir ditemui media selepas melawat kerja-kerja pemasangan pendawaian ARWS di rumah Amit Tung Kim di Kampung Bulun Tenom. Berdasarkan rekod SESB, sejak skim tersebut dilancarkan, antara kawasan yang telah dan akan mempunyai peserta ARWS adalah di Tenom, Keningau, Lahadatu, Papar, Kota Merudu, Kudat, Ranau, Beluran dan Tawau. Baik, saudara, paparan tadi mengakhiri bahan berita N7 dari Sabah pagi ini. Kembali kepada Dilaila di Angkasa Puri. Silakan, Dilaila.